Salam sejahtera. Apa khabar semua? Saya harap saudara-saudari sihat. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Waisak kepada semua penganut agama Buddha. Perayaan sebegini membuktikan bahawa prinsip dan amalan beragama sentiasa dihormati dan dihayati oleh seluruh rakyat Malaysia. Saya faham bahawa Hari Waisak pada kali ini disambut dalam keadaan yang mencabar oleh kerana kita sedang menempuh fasa Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat atau PKPB dalam usaha kita memerangi wabak COVID-19. Tetapi saya percaya bahawa saudara-saudari penganut agama Buddha akan tetap dapat memperingati Hari Waisak bersama-sama ahli keluarga. Sambutan ini sudah tentu akan dapat mengeratkan hubungan kekeluargaan selain dapat mencegah jangkitan COVID-19 yang sedang mengancam kehidupan normal kita. It gave me a great pleasure to send my greetings to all Malaysian Buddhist friends who will be celebrating Waisak tomorrow. Waisak is a time for all Buddhists to reflect on the fundamental values of tolerance, compassion and service to humanity that are embodied in the Buddha's life and teachings. I wish all Malaysian Buddhist friends a happy celebration with family. May we all come together and continue to live as one in peace and harmony. Happy Waisak Day, Malaysia.